Assalamualaikum, saya Dr. Hanani. Sangat-sangat merisaukan, keadaan sekarang sangat-sangat merisaukan. Kanak-kanak yang demam, yang datang ke klinik suhu 39.40, 39.40 dan influenza A positif. Mungkin wave akibat raya hari tu kot. Saya tengok kalau kena COVID, masa anak-anak yang kena COVID, symptoms dia tak seteruk influenza. Influenza teruk betul. Bagi ubat demam, tak turun-turun suhunya. Panas, kering. Sangat-sangat berisiko. Dan lebih menyedihkan, di Malaysia stok ubat sangat-sangat genting. Ubat cecair kebanyakannya dah tak ada stok. Even daripada supplier besar pun sekalipun dah tak ada stok. Sangat-sangat merisaukan. Sama-sama kita jaga anak-anak kita. Kalau boleh tak perlu pergi ke tempat ramai dulu. Kalau demam sikit-sikit, terus bagi ubat demam, jelum, pujuk dia makan, minum air, air putih, buat sup, pujuk dia untuk minum sup, bagi banyak buah-buahan. Janganlah bagi ubat-ubat yang aneh-aneh, yang bukan daripada doktor lah. Saya risau. Risau. Saya risau.